Assalamualaikum. Hari ni bersama Ami, yang Ami nak tunjuk cara-cara yang paling simple lah, yang paling simple untuk kita cinta kita make up ke semua kan. Okay, menggunakan produk GRM. First, kita guna Nivea Micellar Water. Lepas kita nak apa ni? Macam nak lagi double cleansing lah. Boleh guna Zinia Magenta ni. Then, last kali kita pakai rose. Dan ni dekat muka ni, ni yang pakai foundation. Lepas tu pakai lipstick sikit. Kita nak remove makeup pakai Nivea Micellar Water. Okay. Macam biasa, first kena ada ni lah, tapah. Okay. Lepas tu kita lap je muka. Tengok ni. Nampak tak? Dah siap. Satu, dah siap. Yang kedua, Ami pakai Zinia Magenta ni. Okay, Zinia Magenta ni sesuai untuk semua jenis kulit. Jangan bimbang eh. Takutlah kulit muka saya kering, kulit muka saya jerawat. Boleh ke pakai? Boleh. Okay, first kita ambil air dalam balang ajaib ni. Cuci dulu tangan. Okay. Then ambil satu, dua, tiga. Tiga titik. Lepas tu, dah siap semua ni. Kita pun masuk muka. Okay, dah siap. Ami pakai tisu je. You all boleh pakai towel. Okay. Dan ni muka Ami dah betul-betul bersih sebab tak ada sikit pun kesan foundation ke bedak ke yang pakai tadi, tak ada. Memang sedaplah bersih. Okay, next kita nak pakai rose spring water ni. Ni untuk penyegar muka lah. Okay, cara dia senang je. Spray je dekat muka. Lepas tu bagi resap-resap kat muka. Boleh lah selepas tu apply foundation. Okay, ambil spray eh. Bau dia sedap gila sebab bau dia di extract. Dah siap. Itu saja daripada Ami hari ini. Remove makeup dengan menggunakan produk-produk GRM yang simple gila. Pertama, Nivea Micellar Water. Yang kedua, pencuci muka Zinia Magenta. Dan last sekali, Rose Spring Water. That's all. Bye. Selamat mencuba.